Di Kedah, pihak pengurusan Kompleks Pekan Rabu Alor Star telah melakukan persiapan sejak Isnin lalu sebelum kompleks itu kembali beroperasi Sabtu ini. Nur Hidayah Anwar ada laporannya. Sememangnya Pekan Rabu sinonim di Bandaraya Alor Star ini sebagai pusat menjual pelbagai kelengkapan antaranya pakaian, kuih tradisional dan juga barang kraftangan. Dan dengan pelaksanaan penguatkuasaan PKPB ini, kita hendak mengetahui bagaimana pihak pengurusan Pekan Rabu memastikan semua pihak yang terlibat mematuhi SOP PKPB. Sejak Isnin lalu, kira-kira 300 pemilik premis mula menjalankan kerja-kerja pembersihan dan menambah stok barangan baharu. Kemasukan peniaga dipantau dan diwajibkan mengisi borang dan saringan suhu setiap hari selain memakai pelitup muka dan menggunakan pencuci pembasmi kuman. Keselesaan pelanggan yang penting daripada itu, pihak pelanggan tu mungkin kita ada bagi terhad lah sikit dia punya kehajaran tu, kita mesti apa kehajaran dia 1/3 daripada komplek ni mungkin lebih kurang 100 orang ke dalam keadaan semasa, supaya kalau ramai sangat pun tadi dia pun tak selesa, peniaga pun tak selesa. Jadi keadaan ni semua orang nak jaga kesihatan, jadi kita harap apa pihak peniaga dan juga pelanggan harap fahamlah dengan situasi semasa ni, PKPB ni dia ada bersyarat dia. Sebelum ni kalau bulan puasa 2 minggu lagi nak raya tu, memang orang kata apa, customer dah ramai lah dari luar pun balik mai dah. Orang kata meriah lah Pekan Rabu ni. Tapi kena yang ni kiranya kita pun kena berhati-hatilah. Tak tahu lagi keadaan tu macam mana. Takut-takut. Tapi kita pun nak kena cari ini juga. Kita kena ikut SOP semua kan? Ya. Sekarang ni menghadapi masalah lambatkan barang lah. Lambatkan barang yang telah rosak. Terutamanya bagi kami yang menjaga kedai kuih-kuih kering ni lah. Kan? Maksudnya kami dah sepanjang tempoh PKP ni, kami tak dapat meneruskan perniagaan lah. Lepas tu apa, maksudnya barang-barang kami pun banyak rosak dan kami perlulah bantuan dan bincangan daripada pihak kerajaan yang kerajaan bagi ini. Saya ada pula pinjaman mikro dengan BSN yang zero interest tu dengan tekun. Waktu operasi bermula 9 pagi hingga 8 malam manakala kedai makan dibuka dari 3 petang hingga 8 malam ketika Ramadan. Kanak-kanak di bawah umur 12 tahun dilarang memasuki premis apabila beroperasi semula. Nur Hidayah Anwar, RTN.